Hai, saya Nazata Fairuz dari Orang Lapar. Untuk video kali ini, saya nak kongsikan cara untuk membuat resepi ayam panggang yang simple tapi rasa dia memang sangat sedap. Okay, mula-mula kita perlu tumbukkan dulu bawang merah, bawang putih dan juga sedikit halia. Kalau nak kisar guna blender pun boleh juga, tapi kalau boleh, jangan kisar dengan air, guna pengisar kering sebab tak nak bahan-bahan ni nanti berair. Tumbukkan semua bahan-bahan ni sampai dia betul-betul hancur ataupun lumat. Okay, bila dah hancur tadi, kita boleh masukkan kat dalam ayam. Lepas tu masukkan juga mix herb ataupun herba campuran. Kemudian boleh letakkan serbuk lada hitam. Kat sini saya masukkan juga sos tiram dan juga sos lada hitam. Untuk menyedapkan lagi ayam panggang ni, saya masukkan 2 ketul cube pati ayam. Masukkan juga sedikit garam. Untuk seimbangkan rasa ayam panggang ni, saya masukkan juga sedikit madu dan juga gula. Gula tu sikit je sebab kita dah ada madu. So tak perlu nak letak gula terlalu banyak. Kemudian kita gaul semua bahan-bahan ni sampai dia betul-betul rata pada keseluruhan ayam. Kalau nak tengok banyak lagi video-video buat Orang Lapar, boleh subscribe YouTube channel kami, follow kami dekat Facebook, TikTok dan juga Instagram. Lepas tu jangan lupa like, komen dan share semua video-video kami. Okay, bila dah sebati semuanya, kita boleh rasa dulu sama ada cukup ke tak rasa dia. Kalau tak cukup, boleh tambah lagi semua bahan-bahan tadi. Kemudian kita boleh tutupkan dengan plastik dan perap ayam ni lebih kurang dalam 3 ke 4 jam. Tapi kalau nak perap semalaman pun boleh, lagi lama kita perap lagi sedap. Okay, ni ayam yang saya dah siap perap. Kita boleh keluarkan dulu ayam tu. Tujuan saya keluarkan dulu ayam tu sebabnya saya nak gunakan lebihan bahan perapan tu untuk menyalut sayur-sayuran. Antara bahan yang saya gunakan adalah kentang. Saya guna kentang yang kecil-kecil tu. Lepas tu saya ada carrot dan juga brokoli. Kalau nak letak bahan-bahan yang lain pun boleh juga sebab kita yang buat dia. So kita boleh letak apa saja yang kita suka. Lepas tu saya masukkan juga bawang holland. Bawang ni akan memberi satu aroma yang sedap pada ayam panggang kita nanti. Gaulkan semua bahan-bahan ni dengan lebihan perapan ayam tadi sampai dia rata. Untuk bahan-bahan ni nak perap sekejap pun boleh juga sebab nanti rasa dia akan jadi lebih sedap. Tapi kalau nak bakar terus pun boleh juga. Untuk membakar ayam panggang ni, saya gunakan pan yang besar macam ni. Guna pan yang besar macam ni memang sangat puas hati sebab kita boleh masak dengan kuantiti yang banyak. Saiz dia lebih kurang dalam 45cm, darab 35cm. Pan yang besar macam ni, kita boleh bakar lebih kurang dalam 2 ekor ayam sekaligus. Okay, mula-mula saya keluarkan dulu dia punya besi ataupun jaring tu. Lepas tu boleh masukkan sayur-sayuran yang kita dah perap tadi. Saya letakkan semua sayur-sayuran ni dekat bawah. Kita ratakan sayur-sayuran ni. Lepas tu bahagian atas tu baru kita letakkan besi ataupun jaring tadi. Kat bahagian atas jaring ni baru saya letakkan ayam yang kita dah perap tadi. Tujuan saya letakkan jaring ni supaya bahagian bawah ayam tu akan garing sebabnya dia akan ada sedikit ruang antara sayur-sayuran dan juga ayam. Akhir sekali kita boleh letakkan minyak zaitun kat bahagian atas ayam ni. Kalau nak guna butter ataupun mentega pun boleh juga. Sementara kita sediakan ayam ni, boleh panaskan dulu oven lebih kurang dalam 10 minit. Bila oven dah panas, boleh bakar ayam pada suhu 200 darjah Celsius lebih kurang dalam 50 ke 60 minit ataupun sampai ayam tu betul-betul masak. Okey, dah siap dah saya punya ayam panggang. Tengok tu, nampak sedap kan? Ayam panggang ni kat bahagian luar dia garing dan bahagian dalam tu pula sangat juicy. Ayam panggang ni kalau nak makan dengan nasi pun boleh ataupun nak ratah macam tu je pun dah sedap dah. Kalau lagi rajin boleh buat dia punya sos sama ada sos black pepper ataupun sos mushroom. Okey, kalau nak tahu kat mana saya beli pan yang besar macam ni, boleh klik link dekat description. Kalau ada family yang ramai ataupun ada saudara mara ataupun kawan-kawan yang nak datang kat rumah, memang sangat berbaloi kita guna pan yang besar macam ni sebab kita boleh masak sekaligus je. Okey, jangan lupa cuba resipi yang saya kongsikan ni. Ni adalah antara resipi lauk yang memang simple dan memang saya sangat suka buat sebabnya dia senang. Kita perap je, lepas tu masuk dalam oven. Tak payah nak duduk kat dapur lama-lama. So, itu je daripada saya, Nazata Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.